Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsus sadis al-jumlatul ismiyah. Okay, mata pelajaran yang ke-6, latihan untuk jumlah ismiyah. Tamrinul awal, du'alamah ra'i fil ijabati sahiha. Letakkan tandakan ra'i pada jawapan yang betul. Al-awwal, ikhtar al-muzakkar. Pilih kalimah muzakkar. Mu'allimun, arikatun, au ummi. Thanian, al-qitaru, ... sari'un, sari'atun, au jadidatun. Kereta api ini, apa pilih? Okay. Thalisan, ain al-asma al-mu'annas. Tentukan nama, kata nama bagi perempuan. Abun, imamun, mudiratun. Rabi'an, as-sayyaratu maknahu. Basikal, kereta ataupun buku. Wa khamisan, ... syurtiyun. Zalika, itu bagi lelaki. Tilka, itu untuk perempuan. Ana, saya. Okay, untuk yang seterusnya, at-tamrinu tsani, lawin al-ijaba as-sahiha. Ini tazam minta awak tulis semula jawapan yang betul. Okay, tulis sahaja jawapan yang betul. Ana tabibatun, tabibatani, au tabibatu. Okay, ana tabibatun untuk seorang doktor perempuan. Tabibatani untuk dua orang doktor perempuan. Tabibatu untuk ramai doktor perempuan. Seterusnya, huwa, dia. Muzi'atun, pemuzik perempuan. Muzi'un, pemuzik lelaki. Muzi'ani, dua orang pemuzik lelaki. Hiya, dia perempuan. Mumarridatani, dua orang jururawat perempuan. Mumarridatu, ramai jururawat perempuan. Mumarridatun, seorang jururawat perempuan. Okay, pilih antara 3 jawapan untuk setiap soalan ni. Seterusnya, latihan yang ketiga, at-tamrinu thalis. Do' haza au hazihi. Tuliskan haza ataupun hazihi pada kotak yang disediakan. Ummi untuk perempuan. Kalau perempuan, kita gunakan hazihi. Imamun untuk lelaki. So, kita gunakan haza. Ummi, imamun, baitun, abi, darajatun, syurtiyun, tabibatun, muhandisatun, dan qitarun. Okey, untuk latihan yang keempat, at-tamrinu rabi', imla' al-faraghatil atiyah. Isikan tempat kosong daripada jawapan yang disediakan. Okay, lihat pada gambar. Man hiya, siapakah dia? Hiya itu mewakili dia perempuan. Okay, so awak kena cari hiya. Jawapannya hiya ibu, hiya ummi. Tuliskan hiya ummi. Man hiya, hiya ummi. Man huwa, siapakah dia? So, jawapannya awak kena buat huwa. Kemudian cari jawapan di sini. Mu'allimatun, guru perempuan. Tabakhatun, tukang masak perempuan. Tabibun, doktor lelaki. Ummi, ibu. Ba'i'un, peniaga lelaki. Saja. Kalau ada masalah ataupun tak faham, boleh tanya ustazah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.